Salam sejahtera Malaysia and good evening to followers from around the world. Malam ini tetamu kita yang paling khas sekali iaitu yang amat berhormat Datuk Sri Amiruddin Syari, the honorable Menteri Besar of Selangor, the most important state, most industrial state, the heartland of Malaysia lah. So to speak eh. Okay. And we first tonight is dua tokoh lah. Uh, dua tokoh media kawan uh, seperjuangan saya dramatis and the uh, dan dramatist and sastrawan Tan Sri Johan Jaffa who needs no introduction. And of course, our hero from Sina Harian, Datuk Dr. Hishamuddin Yakub, who is now known as the Graf Buster of Malaysia. <laughs> <laughs> so, uh, okay, um, tonight we'll go straight to this uh, question. Okay, uh, topik malam ini adalah strategi Selangor perangi lonjakan kes COVID-19. Uh, Selangor merupakan um, state yang paling tinggilah uh, jumlah uh, case-case positif di Malaysia. Is the entire state is uh, dah jadi uh, red zone of Malaysia, and that um, Tan Sri Johan and myself and Dr Ushab has some vested interest because we all from, uh, we all staying in uh, Selangor, we all. Uh, Confirm voters, ah, huh? okay? <laughs> Confirm voters, okay. Although voters. that I'm anak, anak Tanjung now, lah, Pulau Pinang, and Tan Sri from Moa, and Husham from Kelantan, uh, but uh, we have stayed here for 30-40 tahun dah, kira. Huh? Okay. Lebih, so, so. uh, lebih. Tan Sri Johan duduk kat ni, Jalan Gasing ah, Tempat yeah. orang naik bukit tu. And uh, Husham kat the Jalan Universiti. And ah. I'm in the poorer part of uh, Tropicana Indah. Okay? <laughs> Oh. but all of area ni semua ni red zone lah. Uh, yeah. But not red light zone lah. Red zone aja. Yeah. red zone. <laughs> so Datuk Sri, we all start off with Datuk Sri. Maybe Datuk Sri boleh kongsi dengan kita um, ulasan perkembangan mutakhir case COVID-19. The latest situation, sir. Okay, terima kasih untuk Sri dan Tan Sri dan Datuk Usam. It's a very honour for me that uh, have a chit chat with you and been broadcast Sebab. to media <laughs> <laughs> yeah, today. And I repeat again that uh, my conversation early tadi, uh, the early conversation that I've been nervous. Normally ah. when the reporter <laughs> I'm, but today all are super editor here. Tak ada ni. all semua kawan lama, former, former, kawan lama, Mantan semua. <laughs> okay, terima kasih uh, Tan Sri and kawan-kawan semua -kawan. uh, Actually, uh, in Selangor semua tahu Bahawa kita catatkan kes yang Tertinggi uh, di Malaysia And it's not new for Selangor Even for the first wave and second wave uh, Selangor merupakan antara Negeri yang catatkan kes yang tertinggi Hanya pada selepas Second wave itu, bermula Third wave, Sabah pernah Overtake Selangor dan Kuala Lumpur pernah uh, Mencatatkan uh, kes yang Tertinggi hmm tapi tidaklah agak lama berbanding dengan Selangor. Uh, jelas saya dah terangkan in my life uh, beberapa kali because of our density and also uh, kerana uh, Menjadi tempat tumpuan orang ramai because all port here, airport. Yeah. Sea port. We have two seaport here, North Port and South Port and and, and West Port, three. Sea. And also that we have two airport here. And of course yeah. semua aku itu akan merebak di sini. Ketika fasa kedua ataupun gelombang kedua uh, yang lepas, uh, banyak yang datang adalah daripada luar negara. and uh, ia adalah satu challenge yang besar kepada kita di Selangor. Tapi good experience kepada pejabat pejabat awam. All my DOs ataupun kita ada sembilan daerah, kita ada sembilan pegawai daerah. Semua pegawai daerah kita ada experience managing more than one quarantine center at one time. So saya kira it's good experience kepada kita. That's why in the budget saya telah kemukakan satu uh, polio baru yang namanya adalah kesihatan awam. Sebelum ni kita sebut kesihatan tapi kesihatan awam. Baik, uh, I, saya terus kepada soalan. Uh, berapa kes uh, accumulated case adalah sebanyak 75,297 kes since daripada day one dan ada catatkan lebih kurang 180 kematian. Dan uh, hari ini kita telah catatkan Uh, lebih kurang 1,200 atau 1,300 kes. Berbeza dengan semalam, semalam ada 2,000 kes. Dan uh, sebagaimana yang saya kemukakan dan telah dipastikan atau dikonfirmkan oleh DG dan pengarah kesihatan ada backlog. Backlog ni bukanlah bermaksud reporting tu tak benar. Tetapi certain numbers yang kita dapat itu actually tidak menunjukkan kes harian sebenar. Ia hanya dikesan pada hari ini. Have been recorded by today as pukul 12 tengah hari. So is a beyond political motivation pernyataan itu yang saya nak sebutkan ialah that we have to have we, we should have get we should in the in we should get a new strategy uh, advice secara makronya by Dr Sri Dr Dato Seri Dr Zulkifli ex Menteri Kesihatan dan juga uh, chairman of STFC Selangor task force for covid that the idea we have to overtake kita kena memotong ada outbreak kalau kita nak stop the outbreak. Kita tak boleh follow saja. That's mean all the data have to update dan kita juga have to curb ataupun kepung di mana kawasan-kawasan yang ada. Sebagai contoh ya. Eh, jadi kalau dan pada masa sampai tahap yang terbaik we can predict ya. Eh, kita boleh agak dan membuat projection di manakah kawasan-kawasan yang ada. That's why uh, we are insist about the sharing of the data. Because the data we can analyze And from our system like example For Selangka, that we can analyze Where the uh, epic center in the next Few weeks or the next month Ini kita telah buktikan pada Second wave lepas, sebab ketika Perebakkan tu based on the data kita dapat Orang berkumpul ramai di pasar And uh, pasar Jalan Osman Datuk Sri Johan saya rasa tahu the Pasar Jalan Osman adalah Kita predict awal dan kita berjaya Kawal dan control dan memberikan ingatan to our uh, local council dan uh, saya kira ini di antara the latest uh, idea yang mungkin kita boleh buat dan uh, based on uh, current data yang kita ada dan fakta-fakta yang kita ada uh, home quarantine nampaknya is not really successful dan kita kena hmm. buat quarantine-quarantine center yang lebih banyak in the community and I offer to the federal government dalam pertemuan dengan Datuk Seri Dr. Adham Baba baru-baru ini that we want to open the quarantine center I think as soon as next week, kita akan ada satu atau dua quarantine center community untuk kita asingkan. Because in in, in WHO dia ada FTTIS eh? uh, Find, uh, Trace, Test, Isolate and uh, Support System. So the state government uh, cuba trace dalam selangkah cuba test kita we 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 have the federal government in term of test dengan banyakkan test and the support system the support system is like the quarantine center calling center dan sebagainya because uh, kita mempunyai kes yang banyak dan saya tak nak burdenkan our uh, MOH atau Kementerian Kesihatan dan klinik dan hospital kita yang setengah-setengahnya telah capai more than 100% in the ICU level tapi overall saya rasa masih dalam sekitar 60 dan maksimum 70% overall overall cases. Datuk Sri, yes, I, I, I have a question for you. Selangor is basically the California of Malaysia. Lah, yeah? Selangor contributes to nothing less than about 24% to the GDP of Malaysia. Yeah? Uh, give and take. Lah, yeah? In fact, uh, basically, you're the most populous and more importantly, the most developed and the most diverse of the states. Uh, what would be the impact of uh, the economic growth of slango because of this covid what happened in 2000, uh, to, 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 uh, 2020 and and now and it looks like uh, we have yet to see the light at the end of the tunnel so uh, what is your projection on the economic growth of uh, because of uh, the impact of uh, this uh, uh, pandemic yala yeah, uh, thank you uh, that's really On the previous uh, data dan analisis menyebutkan bahawa kalau uh, overall federal berada dalam keadaan negatif, actually selalu akan catatkan negatif yang lebih besar. Tapi bila overall federal akan catatkan positif uh, dan uh, Selangor juga akan catatkan positif yang lebih besar. That's quite consistent that yearly and uh, this is analysis by Tafsir Khalid actually the previous Menteri Besar Bipo Azmin. Dan saya tengok datanya agak konsisten. Uh, agree to you that uh, last in uh, 2019 we have contributed around 24.2% of the national GDP. Dan sudah pasti efek itu akan memberi kesan yang sangat besar kepada pertumbuhan negeri dan negara kita. Uh, for example in uh, year 2018 uh, kita telah mencatatkan pertumbuhan lebih daripada 6%. Eh? Masa itu federal lebih 5% eh? uh, pertumbuhan dalam negara dan kalau uh, negatif dicatatkan di peringkat federal negatif itu juga adalah negatif yang lebih besar kerana manufacturing industries dan services industry adalah core cake utama dalam our national our our state GDP. Jadi kalau uh, saya rasa contraction yang disebutkan uh, negatif 17% dalam the, the first wave of MCO, saya kira kerajaan negeri Selangor dalam 17 itu we are contribute more than 30% daripada the effect of the contraction yang berlaku sebab yang berlaku dan effect yang kesan besar adalah manufacturing industry kerana the total lockdown ataupun almost total lockdown yang yang telah dilakukan dalam first MCO. That's why Selangor uh, myself in the meeting with PM in the Majlis Keselamatan meeting dalam dalam public uh, appearance saya saya selalu mengetengahkan bahawa we have to strike the balance between life and livelihood. That's why I suggest that no MCO for Selangor because the effect to our economy boleh memberi kesan yang besar. Saya rasa saya senada dengan Tan Sri Jamilah, penasihat kesihatan Perdana Menteri yang mengatakan orang juga boleh mati kalau ekonomi kita terhenti sepenuhnya. Kalau dianggap datanya Tan Sri, saya rasa saya tak boleh bagi accurate data tetapi saya rasa data trendnya tadi begitu. Eh. Kita akan menyumbang 24%. Dan around itu juga lah yang sebenarnya kita akan memberi kesan dan mungkin ketika MCO lepas kerana services uh, kerana apa manufacturing industri ataupun uh, pembuatan menjadi sektor yang terkesan teruk dan kita teruk terkesan. Tapi ada yang positif. Positifnya sudah pasti dalam sektor perkhidmatan. Saya tahu perkhidmatan sekarang menjadi menjadi begitu penting dan menjadi penyambung hidup dan uh, perkhidmatan seperti e-hailing dan sebagainya itu ada pertambahan yang baik. Saya bagi contoh, kita telah membuat program contohnya e Raya. e-bazaar Chinese New Year now. Sebelum ini e-bazaar 1111 dan e e-bazaar 1212 yang kita buat. We estimate around 10,000 new commerce from for for the e-commerce business can be embarked in the program. And the numbers is highest. We got 26,000 of new participants of e-commerce, and it contribute 1.04 billion ringgit Malaysia. We estimated around 20 to 30 million, and the ripple effects effects from that uh, from that program, we managed to get the data. The data show to us is around 1.04 billion ringgit Malaysia. Then I think this is. the light in the tunnel of the tunnel yang Tan Sri sebutkan tadi yang ada harapan that's why some of our strategy or majority of or the, the crux of our strategy in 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 the last budget table in budget presentation of 2021 is to enhance the smart states and uh, and digitalization hey, Datuk Sri saya nak lagi sikit saya yeah. nak okay. tadi Datuk Sri ada sebut tentang selangkah kan selangkah lepas tu macam sekarang kita pun macam kita orang awam ni kita confuse kita nak pakai selangkah kita duduk selangor tapi kita nak pakai selangkah ke mai sejahtera kan jadi saya nak tanya Datuk Seri sekarang bila setengah orang masuk selangkah setengah orang masuk mai sejahtera bagaimana pengurusan data tu kan adakah disinkronize atau kita bergerak secara terpisah-terpisah kan saya kata, saya merasakan semacamlah bila saya tengok statement-statement datuk seri dan antara negeri dengan negara ni macam ada di, dua jalan berbeza so ada pro, jadi maknanya problem selangkah dengan Maischatra ni ada isu ke tak dalam untuk manage pandemik. Ya uh, ini perkara yang sangat penting. Terima kasih atuk. Uh, saya rasa uh, inilah uh, test yang penting kepada semua pihak in federal and the state government yang dikatakan uh, beyond political inclination ataupun melepasi dan melampaui batas-batas politik. Uh, dalam pertemuan saya dengan pertama dengan Datuk Seri Dr. Adham Menteri Kesihatan, kita highlight about synchronization of the data. Baru ini ketika bertemu dengan Menteri Teknologi dan Inovasi, uh, saudara Khairi, saya bangkitkan lagi sekali that we want to be combine the data and the analysis. Dan alhamdulillah dalam pertemuan dengan Dr. Adham baru ini saya ada nampak ada positif a uh, daripada Datuk Seri Dr. Adham boleh untuk kita share data. It's not just we got data from uh, My Sejahtera tetapi data daripada Selangkah akan di share akan di share dan dikongsi kepada My Sejahtera. Uh, saya rasa terima itu terima. dah Ya ya dia dia agree and then to okay to lah. allow, officer, allow our officer to to command center untuk dia punya command center dan saya harap benda ni akan berlaku-berlaku lah itu yang pentingnya sebab itu yang saya cakap kalau data kita semakin accurate data kita semakin besar the big data analysis ataupun data raya ini dan kita boleh membuat projection projection yang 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 lebih baik sebab itu keperluan terhadap teknologi dan data ini penting. It's not about mining the data. How we analyze the data. Macam mana kita analisa data tersebut dan uh, kita boleh sharekan benda-benda tersebut. Bukanlah semestinya ia is accurate 100%. Tetapi pengalaman kita dalam second wave itu ada contoh-contoh sebagaimana yang saya sebut pasar tadi. Contohnya kalau kita ambil data sekali imbas, pesakit-pesakit didaftarkan mengikut alamat mereka. Alamat. Sedangkan di mana lagi tempat yang mereka biasa datang? yang biasa mereka datang biasanya ialah pasar. Yang biasa mereka pergi ialah tempat kerja. And now we allow uh, the the operation for at least 30% for every sector at least. Ada yang pergi 100%. Dan tempat-tempat ini juga perlu di analyze dan perlu dilihat projection-projectionnya. Dan uh, saya tengok contoh macam mana data selangkah ditunjukkan bagaimana satu kejadian eh uh, Dr. Helmi Zakaria yang merupakan pencipta selangkah tunjukkan diri dia, nombor telefon dia ada satu nombor telefon yang agak asing. Bagaimana dapat nombor tersebut? And then we find like, we we, we found out like that the number and the police. Rupanya itu adalah uh, guard ataupun pengawal keselamatan di pejabat dia semasa dia nak masuk. Dia tak realize pun. Ada satu nombor lagi seorang daripada negeri mana Kelantan ataupun Terengganu tak silap saya. Dan dia tak ada kawan daripada Kelantan dan Terengganu yang rapat begitu. Dan finally kita tahu oh rupanya itu adalah cashier di di 7-Eleven. Uh, yang berhampiran yang hari-hari dia datang untuk beli makanan dan minuman ringan dia. So I think benda inilah yang kena realize and it's beyond the politics. Kalau nak ada protection on the data you can put it that we agree. Now our focus adalah bagaimana that we overtake the outbreak. We just kita tak boleh follow saja the outbreak ni. Yang saya lihat sekarang ni ada tendency we follow oh dah merah dan kita tutup. Dah hijau kita buka. How kita nak pastikan dia merah? Memang cara terbaik ataupun yang disebut the best untuk kurangkan dengan segera ialah lockdown. Tetapi berapa lama kita boleh lockdown? Salah seorang daripada doktor penasihat dalam STFC, Dr. Yap, membandingkan data-data menunjukkan bahawa mana-mana negara yang buat lockdown more than 200 days, dia akan merebakkannya kembali kerana finally orang tak akan lebih tahan untuk 200 days orang akan start keluar ke jalan raya, orang akan start membantah sebagaimana di US dan outbreak berlaku kerana the apa yes. apa ni the vac the virus is still in the community. Jadi kita tak boleh nak elak. Jadi the bestnya sebab itu saya cebutkan the narrative and uh, kerangka the framework tu kena beza. Kita bukan nak kejar angka zero. Kalau kita kejar angka zero, finally the next 100 days kita akan dapat outbreak yang baru. We can we can maintain the zero. That seberapa banyak kita boleh maintain. Cara nak maintainnya ialah maintain the SOP dan follow SOP. I think PM cakap benda yang betul semalam untuk rakyat ikut SOP. But the campaign kena pergi sampai ke bawah dan pergi sampai ke akar umbi and everybody uh, yang saya sebut dalam dalam beberapa temu bual hari tu Uh, the new weird oleh oleh rakyat Malaysia is SOP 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 SOP. Clear. Pakai pelitup muka, uh, keep your hygiene dan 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 uh, attitude dalam pembersihan dan jarak satu meter. That that I think yang yang secara konklusif diterima di seluruh dunia as the best measure untuk kawal penyakit ini selain daripada vaksin. Datuk Sri, saya nak tanya, uh, lonjakan kes COVID-19 ini kalau kita kira persepsi orang ramai especially those in Selangor uh, yeah. dia orang tengok oh nombor ni naik disebabkan oleh compulsory screening by SOCSO on the foreign workers that's the reason yeah. why dia naik nak tu so berapa peratus in this uh, numbers berapa dia per orang tempatan berapa orang asing eh okay second question many people say that kita ni tidak mengambil iktibar lah daripada case yang berlaku di Singapura sebab Singapura, they already had that problem. Case-case dormitory yang kurang uh, bersih, Uh, pekerja yang kurang sihat This uh, Majikan tidak mengambil berat And it happens in Betul-betul di -betul Selangor Where all these majikan They They, they make Billions lah Tapi yeah. kalau Pergi tengok di Mediapetri Most of it tak, Memang Not sesuai lah Just not correct lah So What is this Persepsi correct That kebaikan Yang dijakiti Lonjakkan daripada Case COVID ini Adalah terdiri kebaikan daripada Pekerja asing Betul ke tu? Uh, data yang kita ada ataupun faktanya jangkitan uh, terhadap kes ini keseluruhan tadi 30% are foreigners dan kebanyakan 30%. Oh, okay. 30% adalah foreigners. Tapi ada ada betulnya apa yang uh, Datuk sebutkan tadi bahawa uh, memang uh, kita tak belajar ataupun kita tak cepat bertindak. Uh, selepas uh, kita melihat outbreak di Singapura dalam fasa kedua mereka atau gelombang kedua mereka. Malahan saya tengok di Facebook ada yang cynical tu Singapura. Dia kata Singapura sombong. Dah buat test banyak. Dia not follow the Malaysian style. Kita lupa dia boleh datang second wave. Patutnya pada ketika itu kita sedar bahawa pekerja asing boleh menjadi uh, perebakkan baru ataupun epicenter area baru Selepas daripada second wave yang datang daripada luar negara Dan ia betul-betul berlaku Sepatutnya pada ketika itu kita cepat-cepat Untuk handle penempatan-penempatan pekerja asing It exactly apa yang berlaku hmm. di Singapura yeah. Saya ambil kes satu yang uh, berlaku Berdekatan dengan rumah Datuk lah ya Di area <laughs> Kana Dia adalah penempatan pekerja Bermula dengan satu orang pekerja saja Yang keluar dan akhirnya merebakkan kepada semua pekerja Uh, kes jalan teratai, saya tak nak sebut kilangnya, is very famous. Uh, 60% yang kita saring di penempatan asrama mereka itu have been infected. 60% adalah ter terjangkit ataupun ter dijangkiti oleh COVID-19 kerana penempatan yang kurang selesa dan mereka share uh, kemudahan seperti toilet dan kemudahan awam yang lain selain daripada cara hidup yang yang tidak yang tidak sehat ataupun ventilation yang yang sangat buruk di kawasan dan penempatan itu. Saya rasa adalah satu perkara yang betul bahawa kita melihat bahawa perebakannya adalah berpunca daripada pekerja asing tetapi faktanya juga jelas bahawa ia telah merebak kepada komuniti. Dia sampai jauh ke Jeram, sampai jauh ke Selayang, sampai ke PJ dan hari ini kalau kita lihat di setiap daerah, especially daerah-daerah yang mempunyai sektor pembuatan yang besar di Kelang sebagai contoh, kemudian di di Petaling. Petaling actually rujuk sebahagian di Shah Alam dan kawasan yang banyak kes iaitu di Kilang. Dan di Hulu Langat yang mempunyai kawasan perkilangan. Ada saja kawasan perkilangan-perkilangan. Betul sebelum ini kita buat PKPD. ya PKPD PKPD kita uh, di uh, tempat uh, bus uh, uh, Kajang. Eh. Dan memang kita saling 7,000 orang. Dan sebagainya adalah pekerja asing. Uh, kita buat di Sepang yang kebanyakannya pekerja KLIA. Tetapi kita pernah handle. KLIA we manage to handle. Dan pengalaman kita bagaimana kita buat, kita kepung pekerja-pekerja ini untuk duduk di KLIA dengan penempatannya, state government cover sedikit kosnya, yang lain di cover oleh company dan akhirnya we manage to isolate mereka yang betul-betul ni tetapi uh, the forwarding business yang ada di KLIA itu dapat terus berjalan dan kita dapat kawal. Ha, itu contohnya. Tetapi kalau kilang ini, then kita kena lihat balik dasar dan polisi terhadap penempatan mereka yang saya rasa sangat tidak kondusif ada sebahagiannya saya tak tengok detail mungkin menteri sumber manusia boleh boleh bagi detail but not all factories ada factory yang baik tetapi memang conditionnya begitu sebab sebahagiannya pekerja-pekerja ini adalah outsourced dia pekerja di kilang ini based on one company as penyumbang pekerja ada pekerja daripada kilang lain that's that's the center of out outbreak ke, ataupun pusat perebakan uh, dan bila dia balik ke kilang dia jangkiti rakyat tempatan, pekerja tempatan dan akhirnya dia merebak dan tak terkawal. Jadi okay. okay. kuasa untuk bertindak, kuasa oh, okay. untuk Sorry. bertindak uh, terhadap uh, kilang-kilang ini, adakah ia okay. di bawah kerajaan negeri ke atau kerajaan persekutuan? Kalau uh, melihat Kedua-duanya mempunyai kuasa tetapi kuasa sudah pasti lebih kepada Kerajaan Persekutuan kerana sumber manusia dan akta uh, sumber manusia ini uh, semalam saya rasa PM dalam perutusan sebut uh, memberi kuasa kepada Kementerian Sumber Manusia akta itu sudah ada. Memang sudah ada. Penempatan yang kondusif dan sebagainya sudah ada. Kesilapan saya rasa kita semualah. I not blame the federal government saja. Kesilapan kita tak nampak cepat. Actually Singapura dah bagi good signal kepada kita dan ada penempatan pekerja asing ini akan jadi uh, tempat outbreak baru ya ha? dan kita buat PKPD di uh, di Selayang Baru sebagai contoh is target tempat pekerja asing di pasar borong Selayang Kuala Lumpur is target tempat pekerja asing di Kuala Langat Murni di beberapa lokaliti adalah rumah-rumah pekerja asing dan sepatutnya the policy untuk pekerja asing ni atau penempatan mereka kena dilakukan dan saya percaya betul uh, saya rasa Uh, ini bukan kerjasama bukan kerja kerajaan saja saya rasa uh, private sector have to responsible yeah. sekali dan penempatan pekerjaan harus menjadi salah satu daripada uh, tempat ataupun perkara yang diwajibkan untuk pembedaan kawasan perkilangan baru ataupun uh, kawasan uh, perindustrian baru selepas ini kalau kita nak kawal outbreak Singapura ambil masa almost 6 month to 8 month untuk oh, dapat okay. zero case balik dan kita baru kesan outbreak ini bulan 10 dan sekarang kita dalam bulan Februari Saya rasa kita paling tidak Kita perlukan lagi 4-5 bulan Baru kita akan boleh stabilize Benda ini 4-5 bulan Kalau kita perhatikan datuk Sri, kalau kita perhatikan Kalau mengikut data Data yang dikeluarkan oleh WHO Bagi setiap testing lah ya Kalau misal kata daripada 100 orang Yang dibuat testing tu Yang acceptable number Ialah lebih kurang 5% lah yang positif ya dan kita saya fikir kita pernah capai sampai pada 9% atau 10% ya tapi saya tak tahu sama ada sekarang ni mungkin dah menurun atau sebagainya itu satu dan kemudian apa yang telah berlaku oleh kerana di Selangor ni terlalu banyak kelang ya dan kelang ini sebahagiannya bukan kelang apa nama SNE saja tetapi merupakan kelang yang berbilion ringgit nilainya ya tetapi cara kehidupan cara mereka apa nama ni ditempatkan dan sebagainya ada masalah besar tetapi saya perhatikan ini konsep yang dibawa oleh Selangor ni yang disebutkan sebagai prevent uh, preventing outbreak at the ignition site ni ya yeah? artinya yeah. apa istilahnya poise tu boleh ya poise ya jadi apakah itu ada tanda-tanda apa namanya keberkesanan, dari segi kawalan uh, dan apa nama mass testing saya teringat uh, apa nama ni salah satu daripada perkara yang menyebabkan orang marah dengan dengan uh, bekas mantan presiden Amerika Uh, Trump ialah kerana dia kata bila kita buat mass testing angka akan melonjak kan tetapi nampaknya kalau kita tak buat mass testing inilah yang yang terjadi kepada apa nama seluruh sistem kita okey uh, terima kasih Taslim uh, dulu ketika awal uh, awal uh, outbreak berlaku ataupun uh, masalah covid ni berlaku variability selalu sebut uh, antara kalibat penting ataupun perkara penting yang dibuat ialah test test and test so test masih lagi menjadi pillars untuk kita tangani hal ini. Uh, lebih baik kita tahu orang tu sakit daripada orang tu tak tahu dia sakit dan menjadi carrier dan menjadi perebak kepada orang-orang uh, lain. Saya rasa number yang tinggi, number yang tinggi bukanlah contoh kegagalan sebenar. Itu adalah permulaan kepada satu kejayaan kita mengawal penyakit ini. Kalau kita number kita under report, ya, yeah? under report kita catatkan kes begini rupanya lebih banyak dan saya rasa sebab apa buah negara yang tak terkawal saya lihat di Saudi Asia saya boleh katakan mungkin Indonesia kita tak ni saya nak bawa sikit imbas ke belakang sebenarnya bukanlah pekerja kilang itu saja yang menjadi punca di peringkat awal memang itu berlaku eh itu berlaku dia dapat daripada komuniti dia dapat daripada kedai runcit dapat kedai makan yes saya saya agree tetapi yang menjadi katalis ataupun penguja kepada masalah ini ialah masalah penangkapan-penangkapan uh, terhadap off benting yang kita lakukan. Selepas kita berjaya mencatatkan stabilas the case, kita cut the rantaian atau the chain, kita telah menghalang uh, sempadan kita daripada dicerobohi dengan buat off benting. Dan off benting inilah yang telah menahan ramai orang dan mereka ni juga yang sebenarnya positif. Dan bila kita tahan mereka di komuniti pun mereka positif. Tetapi mereka positif di dalam penjara dan penjara itu bukanlah hanya penjara untuk warga asing. Dia juga ada pekerja tempatan, dia ada polis. Kalau di jail-jail polis itu atau di sel-sel polis itu, polis-polis banyak yang terkena. Dan bila mereka pulang, ada hantar-penghantar makanan, itulah yang merupakan outbreak dan Sebahagian betul kes yang kita dapat adalah daripada Sabah dan Sabah kita kena ingat betul-betul ia berbulu di Lahad Datu. Lahad Datu ini adalah tempat di mana warga asing melintas dan kita berjaya tahan dalam Oks benteng kita pasukan uh, uh, polis. Bagus dia dapat tahan. Tetapi di JLI itu kita tak dapat kawal, buat outbreak, ada yang merebak di Selangor, ada merebak di tempat-tempat yang lain dan akhirnya itulah uh, yang menjadi punca serta menjadi perebakkan yang besar-besaran. Jawab tak Tan Sri? Saya takut saya dah pusing jauh sangat. Ah, ha, betul betul betul. Okey okey. Cuma poise tadi. Apa <laughs> yeah, how you is your ah. Then, dan okey. So The idea of poise itu menunjukkan bahawa kita tidak boleh lagi bersandar kepada action kerajaan untuk membuat testing. Semakin ramai orang testing, semakin ramai kita akan dapat. Saya bagi fakta. Fakta ini agak menakutkan kita. ya, Sebab uh, daripada 800 ribu Tenaga kerja asing yang perlu diwajibkan membuat saringan. 800000 yang diwajibkan untuk membuat saringan. Dan di Selangor saja. Di, Selangor, di Selangor. Selangor. Negeri Selangor, negeri Sabah, negeri Pulau Pinang dan beberapa buah negeri diwajibkan untuk pekerja asing membuat saringan. Yang membuat saringan setakat ini cuma 200 200000 Cuma 200 200000 Maknanya kita ada lagi 600000 yang belum disaring oleh Pegisu. Kerana kilang-kilang takut untuk menyaring. Kerana kalau disaring, positif, Kilang mereka tutup. Mereka takut yang itu. That's why POIS ini dibuat untuk kita cakap, okay factory, I will explain to you. To test, we isolate your your your, your staff yang positif ataupun pekerja yang positif, local ataupun foreigners, then kita bagi certain procedure, then you can continue your operation. Itu sebenarnya the idea. Untuk mereka datang secara sukarela dan kali ini bukan ditakutkan tentang kes. Sebab itu saya saya anggap kalau kita menakutkan orang dengan angka-angka kes yang tinggi itu bukalah total benar tapi takutkan orang tentang pandemik ini betul tak betul tapi jangan takutkan dengan numbers semakin banyak kita takutkan orang dengan numbers orang akan takut sebab takut operation mereka tak berjalan kita kena jamin the moment we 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 manage to get your your family ni yang pentingnya adalah quarantine. Yang pentingnya you follow SOP. Yang pentingnya you akan isolate yourself and your family daripada public. Sampai 10 days and 14 days or 31 days dan you boleh keluar balik. Dan benda itulah yang harus explain dengan detail kepada rakyat. Dan perkara ini memang merebakkan. Bila ada pandemik, dia tak boleh hanya rujuk kepada hospital. I think public juga harus terlibat bersama-sama untuk untuk perkara ini. Jadi the poise itu adalah solution. Bagaimana industri can works tetapi dalam masa yang sama we can identify dengan ada disiplin. every two weeks you must do the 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 the, the swapping ataupun the the test for your workers dan it cover by you dengan cara itu we give you certificate to run the business kalau tidak dia akan berlaku sebab masalahnya bukan di factory Miti memaklumkan dalam menteri Miti maklumkan dalam mesyuarat-mesyuarat kita dikatakan 99% factory follow the SOP in the factory But the moment they back to their shelter Atau dia punya hostel Everything gone When we allow people Go to holiday Ataupun vacation <laughs> in, in, in the end of the year Semua That dah is. macam Before covid Dia rasa Sebab apa? Sebab dia sangka When we got zero When the government allow To rentas sempadan Rentaan negeri Masalah kita selesai Itu sebenarnya uh, Subtext yang ramai orang tak Tak faham Tetapi Kita semua anut Dan mungkin communication kita perlu diperkemaskan bang. Datuk, Datuk Sri, saya ada soalan sampingan lah. Ini macam okay. undangan negeri lah. Bukan okay. senang okay. nak question macam besar ni. <laughs> Datuk Sri, you know this uh, orang Obama ni, dia orang tanya, kenapa orang-orang politik dia covid prone? Kebanyakan daripada orang politik dia ada jangkit <laughs> virus. Kenapa ni? I think the data tu sebaliknya that's only perception. <Sukainya> kalau kita tengok datanya lebih ramai yang non political apa di leaders yang yang kena cuma bila uh, yang kena tu menteri it's become a news lah <Sukainya> kalau yang kena tu ni actually it attack everybody lah it's attack everybody the president of united states of america juga kena kan uh, yeah. <Sukainya> uh, prince charles juga kena saya rasa dia uh, yeah, tak pilih lah ya? Boris Johnson juga kena. Saya rasa semua kena. Menteri menteri dalam negeri juga kena. Dan semua kena. Jadi saya rasa uh, dia boleh semua orang kena. Tetapi biasanya ahli politik ni, uh, politik di Malaysia Tersebut. ni masih number one opang panglima. Politik masih panglima di Malaysia. Keluarga, keluarga Angel Bird Hampedik pun kena. Ya tu. Kata baru. Berita, berita terkini. Oh. Terhangat. Uh. Usyam, ada soalan? Tersiap. Balik lagi kepada mai sejahtera dengan selangkah ni. Kan? Tak boleh ke kita mesti jadi satu aja. Kan? Pasal sekarang kita untuk manage ni pun kita masih berpolitik. Jadi saya rasa kalau mai selangkah uh, mai sejahtera boleh settle semua, kita tak perlu selangkah. Pasal saya pun kadang-kadang saya bersalah. Saya pergi, saya orang Selangor, saya nak selangkah. Tapi dia orang kata, "Eh, Encik, takut maiz jastrat senang, contact tracing lagi bagus Jadi saya pun confused Jadi boleh tak pasal kita di Malaysia terlebih politik Menguruskan pandemik pun kita politik juga kan Jadi ada cara tak kita break benda ni Ataupun contoh pasal Selangor negeri yang paling besar Dan negeri of course lah saya, Tan Sri, Datuk Sri Wong Kita orang Selangor, anak kita Rumah saya ni ada 14 undi tau saya enam orang. Anak saya enam, menantu enam, saya dengan isteri dua, empat belas. Kan? Menantu, menantu, menantu. Ah, menantu pun kan. Jadi kita empat belas undi ini kan. Tapi kadang-kadang, jadi saya rasa Selangor ni paling besar. Jadi boleh tak macam kita bagi satu contoh yang baik. Untuk menguruskan Selangor ni, kita kita berdamai politik. Kan? Pasal sekarang kadang-kadang saya tengok adun daripada PH dengan ahli parlimen daripada PH di di Selangor ni dok attack saja. Kan? Okay? Setiap At, hari-hari attack, ada hang babo apa semua. Jadi kalau kita redakan politik, kita tunjuk contoh yang baik. Mana Selangor kita politik matang. Kan? Untuk COVID kita bergabung. Kita bekerjasama supaya kita selesaikan Selangor. By partisan lah. By <laughs> partisan. By partisan. Ya. Pasal saya saya kaji balik kenapa Megaran berjaya dulu. Tu Razak embrace semua parti-parti untuk arab untuk uruskan negara. Kan? Masa tu dia bergabung semua parti-parti dia itu jadi makna untuk uruskan pandemik ni. Datuk Seri tunjuk contoh yang baik. Untuk Selangor kita lupakan politik. Jom kita kan kita uruskan ya. dengan baik. So, saya konsisten daripada dari hari pertama saya sangat konsisten hal ini. even in the ha. public forum cakap kita kena lupakan uh, batas politik dalam covid. Tapi godak kita attack. Dan sebab itu <laughs> saya suara MKN. Uh, saya hadir uh, saya memberi pandangan. Even saya memberikan direktif bagaimana kita harus present hal ini supaya kelihatan ataupun that rakyat confident that kita boleh kawal benda ini. Uh, boleh tanya dengan izin saya tak pernah blame pun openly apa yang yang mereka buat secara dalam meeting ataupun di public ya. Cuma pandangan mungkin ada sedikit beza dengan approach dan sebagainya. Sebab itu dalam pertemuan dengan Dr. Adham, dia lepas Hari Raya tahun lepas, saya dah cakap kita nak combine our data. Tapi dia tak nak share. Bila tak nak share, kita nak buat macam mana? Saya dah offer dah dan kali ini pun kita offer. Malahan dalam selangkah yang kita akan announce baru ni, the moment you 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 you, you scan ataupun imbas QR code tu, Semila dengan kamu imbas selangkah sebab data kita akan disalurkan ke eh My Sejahtera, you you imbas My Selangkah, automatically sebenarnya kamu juga mengimbas dalam uh, Sejahtera. Itu tengah kita buat. Hopefully tidak ada tentangan lah. Itu saja pada pandangan kita sebab uh, sebab apa saya sebut, selangkah mula-mula kita dah perkenalkan awal. Bila dah awal, penggunanya juga ramai. 17 juta pada satu-satu ketika. Tapi bila uh, federal sebut hanya wajib main sejahtera susahlah kita sebab dah ada orang gunakan main selangka. So uh, bagi saya, saya saya sangat setuju dengan pandangan Datuk. bahawa uh, tak boleh bermain politik dalam isu ini kerana ia kesehatan awam. Tetapi tindakan-tindakan sharing of the data yang kita ulang-ulangi dan bapak sebagainya itu tidak berlaku dan susahlah kita nak bergerak ah uh, datuk seri begitu cakap minta bertinju dalam gelau memang jadi masalah dan kena akui kalau kita tak bantu sepenuhnya dia tidak akan berjaya bukannya kita nak boykot ataupun kita merajuk tak ada saya ambil contoh keseluruhan uh, kekuatan kita untuk SUK dan sebagainya kita bantu 100% untuk pembinaan ataupun penyediaan MAIPS uh, kita bantu dalam uh, dalam pertemuan dengan Atma saya diri visit uh, tan Sri Muhyiddin visit saya pun datang dan kita bagi tahu Uh, apa yang Selangor telah telah bantu. Kita allow bas gunakan, kita akan bantu quarantine center CAC. That benda ni saya cakap dengan open saja dalam pertemuan dengan Datuk Seri Adham, hopefully that, tak ada political uh, uh, apa ni uh, perception yang buruk terhadap niat yang dibuat oleh kerajaan. The soldier di bawah ni memang yeah. agak yeah. Lah. memang agak sukar untuk kita arah. Saya dah cakap banyak kali, benda sukar tetapi itu beza itu beza Magheran dulu dengan jatan kuasa yang ada sekarang sebab Magheran dulu memang ada physical problem yang besar iaitu riots yang jelas dan tak nak kita ulang tapi kali ini behind it belakang kepada perkara ini adalah Sheraton move behind kepada adalah undi tak percaya behind <tuh> ini adalah kerajaan yang kata tak ada berkara. jadi susah dengan oh, aku. Saya saya dah cuba lupa kan. Malahan kadang-kadang orang prejudis dengan saya. Maklumlah, saya ni rapat dengan sebahagian yang melompat di sana. Jadi dianggap bahawa kita nak berbaik dan uh, buat uh, saya saya sendiri dapat kritikan bila saya sebut vaksin akan bantu kerajaan federal untuk cover sebahagian yang belum sempat di vaksin Sebab vaksin idea dia adalah untuk cepat dan banyak. Jadi kita nak percepatkan dan kita nak beli sendiri. Ada juga saya tengok orang kritik saya, uh, ahli-ahli parti lah kan. Ahli parti saya lah. Atau punya saya kata, biar betul Amir lah, ni, kenapa nak bantu kerajaan federal. Kalau dismentaliti ada, dan tak kurang juga yang di sebelah PN. Bila kita sebut, dia kata, ah, kerajaan degil sangur, degil. Cuba nak jadi hero sendiri. Susahlah macam tu. Tak bolehkah kita share? Saya dah cakap banyak kali, bahawa benda ni, we have to share. That's why, bila ada meeting, saya datang meeting. Saya hanya bercakap apa benda yang betul. Tetapi ada benda-benda yang tak betul tu kadang-kadang kita kena cakap lah juga. Sometimes kita terasa lah juga bila dia tak panggil meeting pada first round dulu kan. Ataupun yeah. ada benda-benda lain kan. Ini benda-benda yang dah bermula, saya rasa background dia tu, Datuk. Background dia semua. You, background you. The background itu telah... Thank you. Thank you for being candid. Thank you for being okay. candid. The problem for us ah, kita ni yeah. macam bercinta tapi kita tak boleh move on. Ni masalah, semua tak boleh move on. Bila tak boleh move on, dah berpisah-pisah lah and then you move on lah. You have no time to, no to find the new girlfriend, that's it. Datuk Husam, Datuk Husam, by partisan ni tak jadi ni. <laughs> Itu saja saya, saya dapat. I'm, I'm quite clear on this. Tapi itulah. We need we need new thought on politics lah. We need new thought. This is the big reset in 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 manufacturing industry our love, in our social life, that also that we need a big reset in politics, which is that we know the priority, which one that we can unite, which one we can quarrel. That's it. Finally, the numbers is numbers, and you must have a gentleman lah. Kalau you gentleman, you are thinking about the state. Sometimes everybody, all the politician leader, all the politician, all the leaders in in the, in the country have to become a statesman lah for this level. Kita kena ada statesman. Kalau tidak <laughs> macam lah, penat kita nak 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 bertarung finally semua benda uh, dijadikan adunan politik. <laughs> yes. Datuk Sri, so, Datuk Sri, last question from me eh. Boleh ke? Okey. Boleh. Okey. Okey. <laughs> okay. okay. Tadi Datuk Wong kata saya ni uh, rasuah busters. Kan? <laughs> malam Sultan Sel Duli Yang Maha Mulia Sultan Selangor pun dah bagi endorsement kepada gerakan uh, rasuah busters ni. So bagaimana komitmen Datuk Seri lah untuk bersama-sama kita pasal tadi Datuk Seri sebut tentang riset. Sebenarnya gerakan rasuah pastes ni sebenarnya bukan saja nak bersihkan rasuah, tapi kita nak bersihkan ekosistem yang politik yang tak matang ni politik wang politik uh, much over politicking ni kan jadi kita nak supaya negara ini diuruskan dengan lebih beretika lebih berintegriti jadi kita berharaplah Datuk Seri menjadi menteri besar pertama yang sokong gerakan pasal ini gerakan rakyat dan kita akan mobilize gerakan ini jadi satu gerakan yang besar dan sebenarnya gerakan ini sedang membesar Datuk Seri kita dah gain banyak NGO NGO dah bersama kita dia akan jadi satu gerak, gerakan rakyat dan akan jadi game changer kan game changer untuk reset negara ni kan jadi kita berharap kerajaan negeri Selangor jadi negeri, kerajaan pertama yang bagi sokongan kepada kita kerana kita nak tukar kita perlu juga political will jadi kalau sekurang-kurangnya di Selangor ada komitmen insyaallah benda ni itu so kalau Datuk Seri boleh keluarkan satu statement dan satu arahan yang jelas kepada semua jabatan-jabatan maknanya kena kena adakan kempen di sekolah-sekolah ke di mana-mana saya rasa insya-Allah kita boleh. Jadi kalau kita bersih Selangor bersih seluruh negara akan bersih. Datuk Uy, Itu harapan saya. Eh. Dia hmm. ni cari endorsement ni. <laughs> eh. <laughs> so, so, saya rasa ya? it's not an issue at all for Selangor untuk bantah ataupun tidak menyokong sebab since day one in 2008 of the state government the new state government that the good governance atau kerajaan bersih dan yang bebas daripada rasuah adalah antara manifesto dan pillars kepada kerajaan ini. Saya percaya kalau kerajaan ini tidak menonjolkan contoh itu that we lost our strength. We lost our pillars yang penting kepada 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 yang yang akan dijual kepada rakyat. Ya, saya akui bukalah Uh, itu bermakna everybody akan jadi putih suci dan boleh di cover dengan dengan istilah itu tetapi uh, dengan pelaksanaan selcat sebagai contoh dengan uh, freedom of information act ataupun enactment yang kita bentangkan in 2009 2010 itu sebagai contoh we appoint we are the first state that we appoint ketua PAC adalah daripada ketua pemangkam walaupun dulu dia tolak sekarang dia dah terima that itu jadi satu culture yang yang dalam struktur kerajaan yang kita kita ada ubah. Dan kita juga membuat ikrar bebas rasuah. Saya sendiri sign dengan Ketua Pengarah SPRM. Baru-baru ini MBI, MBING juga membuat ikrar bebas rasuah dengan dengan mengukuhkan our corporate governance supaya mengelakkan sisi-sisi rasuah dengan follow setiap perubahan yang ada dalam Akta Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia. Sehingga perkara-perkara itu tidak tidak menjadi isunya. Cuma nak jadi culture ataupun tidak, ya kita akan alu-alukan eh uh, datuk pun based di Selangor dan saya sedia untuk endorse at any time sekarang boleh endorse saya rasa tak akan ada orang bantah kalau saya endorse eh uh, uh, graf buster yang yang dibuat oleh oleh datuk eh uh, hisham utusanudin dan kawan-kawan yang lain okay. terima kasih saya ada okay. satu last question satu juga eh last question lah. last, last, last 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 question ha, ini ini sebenarnya bukan bukan question lah harapan jelah datuk sri <laughs> Uh, kita bercakap pasal new politics ya kita bercakap pasal uh, pimpinan baru ya uh, saya fikir you represent uh, generasi pimpinan yang baru ya uh, apa nama orang baru semangat baru komitmen baru uh, dan saya percaya bahawa inilah yang kita harapkan uh, untuk masa depan negara kita sebab kalau kita perhatikan kita dah sampai pada politik yang mana sewaktu saya menjadi ketua pengarang Utusan Melayu tahun 90-an the major players in the country now are still the same players. Ya, yeah, pada waktu saya menjadi ketua pengarang dalam 25 tahun yang lalu. Jadi saya fikir Datuk Seri adalah manifestasi daripada ataupun cerminan daripada satu generasi baru uh, pimpinan pada pengkat yang tinggi. Jadi kita tentu mengharapkan sesuatu yang luar biasa. Ya, yeah, sebab idealisme, the fire in your belly itu yang kita harapkan so kita cuma meng, apa mem, mem, merasakan bahawa ini adalah satu langkah yang sangat baik ya untuk melihat perubahan kepada seluruh struktur politik kita bercakap tentang masalah ekosistem kita bercakap tentang soal values kita bercakap tentang soal apa nama pendirian politik dan sebagainya ya sifat partisan yang terlalu teruk sampai ini tidaklah sampai seburuk Amerika eh. uh, tetapi nampaknya ada kecenderungan ke arah itu. Apa saja yang dibuat oleh orang sebelah kita tentang. Bila kita berada di sebelah sini, kita menganggap orang sebelah sana semua tak betul walaupun mungkin ada dasar yang boleh kita ambil iktibar ataupun kita boleh gunakan. So, apa janji Datuk Seri sebagai Menteri Besar Selangor? ya, untuk melihat ke hadapan dengan suatu pandangan yang lebih cerah for the sake of the nation. We are not talking about you, we are not talking about me or any one of us. We are talking about the future of the of future of the country. So ini saya rasa bahawa bukan minta komen panjang lah tetapi sekurang-kurangnya nah, ya, you are uh, apa nama ni kita punya hope lah untuk masa depan nah, ya, uh, to rethink, relook ya yeah? malah uh, kalau nak reset pun inilah masa yang paling sesuai uh, our political system kita cakap first past the post ataupun westminster demokrasi ini ataupun uh, raja perlembagaan itu akhirnya dia perlukan apa dia perlukan stable and strong government so after election kita kena form stable and strong government and now we be test kita kena di test saya bimbang my my worry is kita takut ada orang take over benda ni ataupun rampas atau curi benda ni dengan kata the changes akan mewujudkan instability. Uh, saya akui ya uh, Tan Sri, kalau kita lihat uh, apa ni uh, Arab Spring. Arab Spring akhirnya ada keyakinan demokrasi perubahan di Timur Tengah tetapi akhirnya dia jadi satu yang chaos dan guruara. So kita mungkin agak bernasib baik. Uh, saya saya cakap ada benda positif Covid ni eh. Kalau tidak kita punya political temperature saya ingat bukan lagi 100 degree lah. Saya rasa more than 1000 degree dia punya panas dia dan every day akan ada political game dan menggunakan kekuasaan masing-masing untuk political game. Saya rasa ini ini hal penting untuk semua ahli-ahli politik uh, uh, berfikir apakah dia yang dikatakan stability. Saya rasa Indonesia. Indonesia ada contoh yang besar dan baik. Uh, Jokowi. Jokowi mengambil uh, Prabowo dan anak Prabowo dan baru ini mengambil Sandiaga Uno sebagai menteri dalam kabinet. Mungkin sistem itu membenarkan. Tapi adakah sistem kita tidak membenarkan? Sistem kita membenarkan. Cuma kesombongan politik dan keeguan politik tu yang menghalang kita selama ini. Saya ingat itu. Itu benda yang real. Amir, Amir dia cakap betul lah. Amir boleh cakap macam, ya, in Selangor kita ada clear majority. But when you are not in the clear majority, even Jokowi pun dapat double digit majority tau di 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 Indonesia ketika pilihan raya walaupun di diserang dengan agenda uh, muslim yang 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 keras pada ketika itu ya. Eh? tapi tactically dia akhirnya menang tapi contohnya lepas menang dia mengambil Probowo now dia ambil Sandiaga Uno uh, walaupun anak Probowo uh, ada kes yang lain tapi dia ambil beberapa tokoh yang lain so i think benda ni kena ada dalam dalam pentadbiran dan kabinet dan federal have to start as a example uh, selaku ayah or we call it abah and then they have to show ini benda we in a crisis dan semua bila saya sebut ketika bentangkan kita Selangor saya sebut semua ahli politik sedang dicurigai oleh semua orang orang marah and we understand it then we have to change kalau tidak rakyat akan tukar kita my worry is is beyond the system orang dah tak percaya dengan ahli politik mana-mana pun Uh, bapa baik anda buat what your history what your contribution to the country and the state orang tak akan pedulikan ataupun sebab memori kita sangat short sekarang sebab berita pun masuk dengan sangat pantas dalam twitter dalam facebook dalam instagram dalam tiktok yang saya rasa itu nature kita yang harus kita terima Bunyi senang tan sri tapi saya rasa uh, saya tak ada masalah i'm i'm okay i'm ready to open, i'm i'm ready to open my hand tetapi di sana juga kena terima dia tak boleh jadi macam tu eh dia tak boleh jadi macam tu saya tengok ada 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 benda yang baik di kedah uh, di Perak dan di Johor Bila keadaan tegang so finally ada uh, ada, ada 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 agreement tertentu okey opposition as a partner strategik uh, yang borhmad datuk sri injiner hasni sebutkan tetapi itulah culture yang kita nak supaya maturity itu berlaku bila keadaan tak stabil teruskan perang saya tak tak rasa dia akan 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 selesai. Kalau election juga jawapan dia, saya saya nampak sorry, saya pandangan saya kalau election berlaku, keputusannya tidak akan berubah mana sebab stagnant tu dah berlaku. Uh, dan kita kena pulihkan. I think siapa-siapa juga kena keluar muncul. I think uh, senior reporter macam Tan Sri, tokoh masyarakat macam Datuk Seri, Sister Datuk, you, you can lead ke depan. Call all the leaders. Uh, saya bukan top of the leaders lah yang boleh panggil ini semua untuk kita duduk dan solve set our parity. apa dia parity kita set the understanding make an agreement apa yang kita boleh berbalah dan apa yang boleh kita tak berbalah that's it saya rasa kalau nak harap titah dulu yang Maha Mulia Tuan agung tiap-tiap kali saja saya rasa itu tidak begitu sehat. sebab tanggungjawab adalah kepada pemimpin jadi Tuan agung as a payung as a as Dan... as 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 a, as a, as a, as a Itulah yang berlaku saya rasa. Saya agak terpengaruh dengan uh, The Crown sebenarnya dua tiga hari ini tengok. <laughs> <laughs> tengok. habis, habis siri semua. Semua <laughs> tengok dah. The Crown tu tengok semua dah. Habis enam siri. Belum habis, belum habis lagi. Tapi tengah belum tengok. Belum habis lagi. lagi. Ah, Okey, kena habiskan tu. Kecil sebagai contoh. Dah, Itu benar. Okey. So, ha. ni susulan daripada susulan daripada apa ni pesanan Datuk Sri dan soalan uh, Tan Sri Johan Jaffa Pimai-pimai tangan -pimai, tu politik pula ni. <laughs> Sepatutnya saya nak tanya Dato' Sri tentang gangguan ha. berkenaan air tapi tak cukup ha. masa. <laughs> next Siri, so, Kita, so, next kita next sambung lagi. satu lagi. Kita sambung kita sesi lain. Lagi. So, kita sambung sesi lain. So Dato' Sri Menteri Besar, uh, thank you no. lah. Uh, saya nak ucapkan ribuan terima kasih kepada YB kerana suri no. melakukan masa untuk bersama dengan tiga uh, ada toko media the three uh, men in black men in batik otai otai batik <laughs> so thank you datu sri for spending time just want to wish everyone datu sri johan datu Hushan for spending time we hope to come back again and please don't forget to like follow and share our facebook and our social media and real chunwai thank you very much selamat malam thank you terima kasih assalamualaikum salam happy new year Eh, Tenis ya. New Pacai, Rumsir Pacai. Rumsir Pacai. <laughs> okay. Memang ada banyak cabaran yang dihadapi apabila melaksanakan tugas pada waktu siang, ya. Sangat panas di waktu tengah hari dan kemudiannya hujan ribut di sebelah petang. Jadi ia merupakan satu cabaran juga uh, kepada anggota-anggota yang bertugas. Jadi uh, mereka perlu turun tak kira waktu panas ke, hujan ke, waktu bergerak. Uh, jadi uh, semangat itu pentinglah bagi mereka. Jangan tanya kepada mereka yang bertugas eh uh, kau mengira cuaca dan uh, apa tak uh, di bulan Ramadan ini dan pasti uh, kunjungan menteri besar pastinya akan uh, memberikan semangat ya uh, kepada anggota tentera polis uh, anggota rela dan semua kakitangan yang lain untuk bertugas dengan uh, lebih kemerlang, cekal lebih-lebih lagi di, uh, di bulan Ramadan yang mulia ini ya, Dan sumbangan yang diberikan kepada petugas-petugas akan memberikan uh, satu semangat, sentikan semangat yang besar kepada kita Terima kasih Ya, hari ini sebenarnya saya buat kunjungan kedua ke atas PKPD ataupun Perintah Kawalan yang diperketatkan iaitu di Selayang Baru dan melihat perkembangan semasa Uh, beberapa lokaliti telah kita kenal pasti daripada enam lokaliti itu paling tidak ada tiga lokaliti yang boleh kita anggap uh, negatif keseluruhan dan uh, kita berharap agar mereka boleh dibulihkan ataupun keadaan dibulihkan. justru uh, pihak kerajaan negeri akan uh, akan memastikan agar uh, kawasan ini dikuarantin lagi. Uh, kita berharap tiga lokaliti ataupun dua lokaliti paling kurang yang telah kita tidak ada kes ataupun negatif keseluruhannya setelah saringan selesai dibuat keseluruhan saya kira ada 3,000 saringan telah dibuat di kawasan PKP ini dapat kita lepaskan ataupun dapat kita beri ruangan kepada mereka untuk menjelaskan kehidupan sebagainya